Kucing jahat ni hak boleh kita katok ada. Hak guana kok gini. Tengah duduk tengok TV dengan anak-anak dengan lelaki dengan cucu-cucu lalang ruang tamu, bunyi khang dapur. Khang dapur. Ah tu jahat sungguh kucing. Kita gitar tengok nak buat lari peti sejuk. Faham tak? Tolak 4 ekor kat belakang, hak tokak gitu 12 ekor. Lepas tu tunggu dengan lori dah 2 ekor. Faham tak? Atas lori ada dah mesin basuh. Faham lagi? Tu baru kita kata. Tak, baru jahat sungguh dah ada dah kucing buat gitu.